Kerajaan menyasarkan lebih ramai pakar teknologi tempatan menjelang 2030. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Chang Lee Kang berkata, ia bagi memastikan wujudnya lebih ramai generasi pengeluar teknologi berbanding pengguna. We are hoping by 2030 we'll become a high-tech nation, which we are no more a technology user, but we are also a technology developer. So if we want to achieve this goal, we need to have a lot of science, technology and innovation talent. So by having event like iTechs, I'm sure we can gain traction from the kids especially, because we need to start young, and then by 2030 we will have enough talent to achieve the goal of a high-tech nation. Beliau ditemui selepas merasmikan pameran reka cipta, inovasi dan teknologi antarabangsa iTechs 2024. iTechs bakal menjadi platform terbaik bagi memperkenalkan inovasi baharu, iaitu industri profesional dapat menjalin hubungan serta berkongsi pengalaman.